anda mempunyai 24 buah apel dan perlu membahagikannya kepada longgokan apel secara sama rata. Bagaimanakah anda akan bahagikannya? Terdapat banyak cara untuk melakukan pembahagian tersebut. Sebagai contoh, kita boleh pecahkan kepada 2 longgokan dengan 12 apel setiap longgokan atau 3 longgokan ber-8, 4 longgokan ber-6 dan sebagainya. Sekarang cuba bayangkan jika saya meminta anda untuk bahagikan 23 biji apel secara sama rata. Hanya terdapat satu cara untuk melakukannya, iaitu satu longgokan dengan semua 23 biji apel di dalamnya. 23 adalah nombor perdana. Nombor perdana adalah nombor yang hanya boleh dibahagikan dengan diri sendiri atau satu. Di sini adalah senarai 100 nombor perdana yang pertama. 4 bukanlah nombor perdana kerana ianya boleh dibahagikan kepada 2. 77 juga bukan nombor perdana kerana ianya boleh dibahagikan dengan diri sendiri. Dan 11. Jika diberikan suatu nombor, bagaimanakah anda hendak mengenal pasti sama ada nombor tersebut merupakan nombor perdana atau bukan? Nombor perdana merupakan salah satu jenis nombor terpenting dalam sains komputer. Kriptografi, bidang sains komputer yang berurusan untuk memastikan komunikasi selamat bergantung kepada nombor perdana untuk berfungsi. Hari ini kita akan belajar cara untuk mencipta algoritma yang akan menentukan sama ada sesuatu nombor tersebut adalah nombor perdana atau tidak. Cara paling mudah adalah dengan membahagikan nombor tersebut dengan 2 hingga ke nombor itu sendiri. Jika nombor tersebut boleh dibahagikan dengan nombor lain selain 1 dan nombor itu sendiri, maka ianya bukanlah nombor perdana. Jom kita cuba nombor 6. Okey, nombor 6 boleh dibahagikan dengan 2. Maka kita boleh rumuskan 6 bukanlah nombor perdana kerana ianya boleh dibahagikan dengan 2 dan diri sendiri. Jom kita cuba nombor 7. Kita cuba bahagikan 7 dengan 2. Okey, tak boleh. Ada baki 1. Nombor 3, baki 1 juga. Kita ulangi proses pembahagian ini dengan menambahkan 1 kepada nombor pembahagi setiap kali. Sampailah ke nombor 7 iaitu nombor yang dimasukkan. Maka kita boleh rumuskan bahawa 7 adalah nombor perdana. Nampak tak dalam cara ini terdapat langkah yang diulangi. Kita ulangkan langkah membahagi nombor kita dengan pembahagi. Dalam atur cara, kita boleh arahkan komputer untuk mengulangi sesuatu atur cara dengan menggunakan struktur kawalan ulangan. Perhatikan kod berikut. Apakah yang dapat anda lihat apabila anda melaksanakan kod tersebut? Kod akan ulang hello sebanyak mana yang telah anda masukkan dalam atur cara. Jom bandingkan atur cara ini dengan carta alih. Struktur kawalan ulangan ini dikenali sebagai loop atau gelong while. Gelong ini mempunyai 4 langkah iaitu permulaan, penyemakan, tindakan dan kemaskini. Di sini kita mempunyai permulaan keadaan di mana kita menetapkan X sama dengan input daripada pengguna. Kemudian kita semak jika syarat dipenuhi atau tidak, iaitu syarat X tidak sama dengan kosong. Kemudian kita bergerak ke dalam gelong. Lihat bagaimana kandungan loop mempunyai indentensi yang lebih ke kanan. Dalam kod ini kita mahu print hello untuk berulang. Ini adalah tindakan kod kita. Di sini, tindakan kod kita hanya sekali sahaja. Anda boleh mempunyai tindakan yang lebih dari satu atau struktur kawalan pilihan di sini mahupun struktur kawalan ulangan di dalam. Akhir sekali, kita perlu mengemaskini syarat menggunakan penambahan atau penolakan nilai pemboleh ubah kiraan, di mana kita tetapkan nilai baru bagi menggantikan nilai lama. Di setiap langkah, kita tolak X dengan 1. Ini merupakan langkah yang paling penting di dalam loop. Tanpa langkah kemaskini, gelong kita boleh menjadi tak terhingga ataupun dalam bahasa Inggeris infinite loop. Jom kita lihat apa akan berlaku apabila kita keluarkan langkah kemaskini ini. Seperti mana yang anda lihat, loop kita menjadi tak terhingga dan tiada pengakhiran. Jom lihat contoh gelong yang satu lagi. Mari kita jejak pelaksanaan gelong ini bersama-sama. Kita bermula dengan memasukkan nilai input 3. Dalam langkah pertama, Y adalah 1. X masih 3. Jadi syarat adalah benar, kita akan paparkan Y iaitu 1. Kemudian kita tambah 1 kepada Y, sekarang Y menjadi 2. Y masih kurang daripada X yang 3, jadi syarat itu masih benar. Kita akan paparkan Y yang sekarang ini sudah jadi nilai 2. Kemudian kita tambahkan 1 kepada Y. Sekarang Y sudah menjadi 3.
Sekarang Y adalah sama dengan X. Jadi syarat itu masih benar. Kita akan paparkan outputnya 3. Kemudian kita tambahkan 1 kepada Y. Sekarang Y menjadi 4. Syarat Y lebih kecil atau sama dengan X adalah palsu. Maka atur cara akan berakhir di sini.